Satu demi satu kejutan telah dibuat oleh KPM. Kalau sebelum ini permohonan ke IPG dan Kolej Matrikulasi telah pun dipisahkan daripada UPU, sehari dua ini telah diedarkan browser kemasukan ke Kolej Matrikulasi yang banyak kejutan. Nampaknya tahun ini merupakan tahun kejutan buat semua pelajar SPM Pro Max 2020. Nak tahu dengan lebih lanjut? Jom tonton sampai habis. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih kerana setia bersama dengan channel saya, Abdul Muiz Rusli. Kepada anda yang baru sahaja terserempak atau terjumpa dengan channel ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel ini untuk mendapatkan informasi berkaitan dengan hala tuju pendidikan. Tersasul. Subscribe itu gratis, guys. Baru betul. Okey, baik. Sehari dua ini, pihak Kolej Matrikulasi telah mengeluarkan browser kemasukan ke program matrikulasi untuk tahun 2021. Ada banyak perubahan yang telah dilakukan. Antara kejutan yang paling besar ialah tiada lagi sistem 2 ataupun 4 semester. Sekarang ini hanya ada 2 semester sahaja. Ini bermaksud belajar akan belajar di Kolej Matrikulasi hanya selama setahun. Saya akan terangkan selanjutnya selepas ini. Kemudian, subjek matematik tambahan tidak lagi menjadi mata pelajaran wajib untuk memohon ke kursus perakaunan. Ini pun saya akan terangkan selepas ini. Baik, sebelum itu, saya nak terangkan sedikit mengenai matrikulasi. Apa keistimewaan matrikulasi ini? Yang pertama, laluan pantas ke universiti, iaitu hanya satu tahun pengajian sahaja, jimat masa berbanding dengan PRIU selama 3 semester dan diploma selama 4 hingga 7 semester bergantung kepada kursus yang diambil. Masa pengajian ini boleh disemak di laman web UPU. Yang kedua, yuran pengajian untuk belajar di Kolej Matrikulasi ini ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Yang ketiga, pengiktirafan universiti antarabangsa antaranya di United Kingdom, Australia dan New Zealand. Yang keempat, kemudahan penginapan percuma. Yang kelima, bantuan sara hidup pelajar iaitu sebanyak RM250 sebulan kepada pelajar yang layak. Yang keenam, laluan kerjaya ke perkhidmatan awam mengikut surat perkeliling perkhidmatan bilangan 3 tahun 2016. Gaji grade 29 setara STPM dan diploma. Maksudnya, Kolej Matrikulasi ini setara dengan diploma dan STPM. Tetapi masa belajar lebih singkat. Untuk jurusan yang ditawarkan pula, kalau sebelum ini sains ada modul 1, modul 2, modul 3, kejuruteraan, perakaunan dan perakaunan profesional. Tetapi tahun ini ada sedikit perubahan. Sains ada sains hayat, sains fizikal dan sains komputer. Kejuruteraan pula ada awam, mekanikal, elektrik dan elektronik serta asas, manakala perakaunan pula ada perakaunan biasa dan perakaunan profesional. Ini bermaksud peluang pelajar untuk masuk ke program matrikulasi ini telah pun diperluaskan. Sekarang, jom kita tengok syarat am kemasukan pula. Umur tak lebih 20 tahun semasa permohonan, warga negara Malaysia, pemohon mestilah calon SPM tahun semasa. Ini bermaksud pelajar yang ambil SPM tahun 2019 dan 2018 tidak layak untuk memohon. Ha, ini yang saya nak highlightkan, iaitu syarat minima. Untuk jurusan perakaunan, syarat minima ialah C Bahasa Melayu, C Bahasa Inggeris, C Matematik, lulus sejarah dan sekurang-kurangnya grade C bagi mana-mana tiga mata pelajaran. Okey, kalau sebelum ini C Bahasa Melayu, C Bahasa Inggeris, C Matematik, C Matematik tambahan, lulus sejarah dan sekurang-kurangnya grade C bagi mana-mana dua mata pelajaran. Nampak tak perbezaannya? Kalau nampak, cepat jawab. Cepat-cepat, saya tunggu. Iaitu pada subjek matematik tambahan. Tahun sebelum ni, matematik tambahan merupakan subjek wajib untuk jurusan perakaunan. Tetapi tahun ini, matematik tambahan menjadi subjek pilihan, iaitu termasuk dalam klausa dan sekurang-kurangnya grade C bagi mana-mana tiga mata pelajaran. Maksudnya ada pilihan lah. Ada banyak subjek sebenarnya.
Kan antaranya ialah pendidikan syariah Islamiah dan tasawuf. Ini bermaksud kalau anda tak pernah belajar subjek prinsip perakaunan di sekolah dulu pun, masih boleh memohon. Betul, ini serius. Kerana subjek matematik tambahan dan prinsip perakaunan sudah menjadi subjek pilihan untuk kemasukan ke kursus perakaunan di kolej matrikulasi. Macam mana? Okey ke okey? Tapi kena ingat, di kolej matrikulasi anda tetap perlu belajar subjek matematik. Katanya matematik di kolej matrikulasi ni susah. Pelajar yang ambil admit pun struggle nak berjaya. Betul ke? Cuba komen sikit. Tapi jangan risau. InsyaAllah jika kita ikut apa kata pensyarah, tekun belajar, selalu datang kelas, anda akan pasti lulus. Boleh berjaya punya insyaAllah. Macam mana? Okey, sekarang ni kita tengok pula macam mana nak memohon. Sebelum ni KPM ada bagi tahu permohonan ke kolej matrikulasi tak lagi melalui UPU. Semuanya melalui laman web Kementerian Pendidikan Malaysia. Permohonan secara dalam talian ke program matrikulasi KPM ini, iaitu bagi calon-calon lepasan sijil SPM tahun 2020, akan dibuka mulai 15 Mac 2021 hingga 15 April 2021. Sama dengan IPG. Dan yang paling penting, permohonan tidak memerlukan pembelian nombor PIN. Jadi sebelum itu, sambil-sambil tu bolehlah godek-godek laman web ini untuk tengok dulu sebelum anda semua memohon. Jadi macam mana pelajar-pelajar sekalian? Okey ke okey? Ada terasa macam nak masuk matrikulasi tak? Kan? Jadi kalau nak tahu dengan lebih lanjut, boleh tengok dekat laman web yang saya tunjukkan tadi. Dan sekiranya ada soalan, boleh komen di bawah. Mana tahu kalau ada rakan-rakan lain yang sudi membantu untuk jawab soalan anda. Baik, saya kira setakat itu sahaja. Stop wishing, start doing, fikir-fikirkan. Mudah-mudahan segala impian kita akan menjadi kenyataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh!